72 ke. Masih tinggi, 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 tinggi. Lepas tu saya teringat, oh, masih tidur saya makan ni. Balik, buruk je balik lah. Haa. Mandi rapat? Memang rumah saya rapat. Saya pergi ke rumah saya untuk ni. Allah. Dia pagi sekali, petang sekali. Lepas tu saya fikir, saya cubalah. Tapi saya minum lebih sikit lah. Ya. Yeah. Saya minum dalam, kalau orang minum air zam-zam tu kan. Kan air zam-zam tu. Saya minum setengah lah, setengah-setengah. Saya minum tiga kali. Terus turun. Allah. 5.8. Masya Allah. Jauh turun tu. Haa. Lepas tu 1.32/62. Cantik kan? Haa tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari kami 26 bulan, saya operate. Sekarang ni Haji pun mengamal lah. Amal je amal. Amin lah. Saya baru ambil dua lagi. Yalah, itu ayah nak saya hantar. Saya tak dapat hantar. Yang macam mana? Dari segi kesihatan, ada meningkat? Ada. Adalah. Tengok Haji tak nampak macam letih sangat. Tak berpeluh. Tak nampak macam letih kan? Nampak dia. Nampak. Ni lah. Cuma kadang-kadang kita nak kena tahan sebab kalau boleh biar masuk sini sebab kita nak ukur dia punya kadar air yang keluar kan. Tapi bila masuk keluar bawah, kita tak tahu. Tapi kita tak boleh tahan lah sebab benda tu nak kena normal kan. Alhamdulillah. Tapi alhamdulillah lah, setakat ni saya tu lah, saya dah tengok macam mana perkembangan nanti, saya datang balik tengok. Banyak rumah saya macam tu, alhamdulillah. Rumah pun amal dekat JUS. Alhamdulillah. Mula-mula saya boleh masuk dia. Ya. Sebab dia breast cancer. Alhamdulillah, dah operate lah. Dah operate, dah buang. Tapi semua sekarang dah alhamdulillah. Kawal lah kawal. Dah ni sekarang. Kawal. Dia, apa, dia... Dia stop dari satu kotak lah, spare. Sekarang dia dah ada, alhamdulillah dah ada ni lah. Dah ada satu spare.